Dalam Islam, dia ajar pada kita silat cara doa. Dalam banyak-banyak doa, dia panggil isti'adah. Isti'adah, yasta'idu, isti'adah. Kita doa kepada Allah Ta'ala. Minta Allah Ta'ala lindungi kita daripada bala. Bagi orang Islam, pagi-pagi hari, belum tarik naik kita semain subuh. Lepas kita baca, Allahumma hadina fi man hadait. Sapa akhir, fa innaka taqdi fa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man 'alait. Semua ni doa minta Allah Taala babah kita daripada semua penyakit. Dan habis ni dia ajar pada kita doa. Saya baca doa ni, pastu kita sebut makna, pastu baca beramai-ramai, mula kita jadi silat tomoy apa kita reti, silat lawan hujah lawan mulut apa kita reti, dan kita minta Tuhan babah kita daripada bala apa kita reti juga. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. إني دعاء استعاذة يعني أجل نبي كتاب محمد صلى الله عليه وسلم untuk Melayu Muslim, untuk Cina Muslim, untuk Inggris Muslim, untuk agak asli Muslim perlu. Hey Tuhan, اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. Hey Tuhan, aku minta padamu babaskan aku daripada rusing dan duka cita. Bila orang ni rusing duka cita, orang jadi peras, orang jadi panik, kadang-kadang orang terjun sungai kenapa rusing. Tak ada sakit apa, tapi penyakit rusing duka cita. Teruk penyakit ni, psikologi kita apa ni, penyakit jiwa kita apa ni. Wa na'udzubika min al-'ajzi wal kasal. Ya kami minta padamu jangan jadi aku kena penyakit lemah semangat. Siapa kau fikir malah lemah semangat. Nak jalan raya takut terpulang. Nak nego takut rugi, nak belajar takut pil, nak gapo nak makan takut sakit perut, nak bini takut becil bini, akhir hidup saja. Ini balam ni penyakit, ni penyakit kita panggil ajiz, lemas banget. Wa na'udzubika min al-jubni wal amudzubika min al-jubni wal bukhli. Kami minta padamu daripada jubni, jubni kita panggil pengecut, pengecut. Nak gila pagar takut pacak, gapo lagi. Ha, nak pergi ke apa? Nak hospital, nak kedai, takut bankrupt. Macam-macam jenis. Wal kasal. Wa na'udzubika min ghalabati ad-din wa qahri rijal. Dan kami minta daripadamu, jangan jadi aku ni ditindih oleh hutang. Islam benar manusia berhutang. Tapi bila hutang ni banyak kena tindih, sudah. Awak boleh, akhir awak boleh sepatut kita pergi ke kedai. Kedai runcit kita berhutang, dah kita pergi lain. Payah apa orang tetap minta hutang pada kita. Akhir makin banyak, makin banyak. Bila makin banyak kan? Hamun finha wa zulun finha. Siari hina kita kerana kita hutang banyak. Malam nak tidur tak jenuh. Kenapa hutang banyak? Ini jangan. Wakar rijal dan ditekan oleh orang. Wakar pun marah pada kita. Orang politik marah pada kita. Orang itu marah pada kita. Semua ni bala-bala yang menipu manusia. Dan Nabi SAW sebagai seorang pejuang, dia ajar cuba beramal. Allahumma inna na'udzubika min al-hammi wal hazan wa na'udzubika min al-'ajzi wal kasli wa na'udzubika min al-jubni wal bukhli wa na'udzubika min ghalabati ad-dain wa kharrijal. Ini perhatian semua bagi membolehkan anak-anak semua cemerlang dunia akhirat. Di atas dunia kita cemerlang dalam bahagian apa nama bahagian akademik kita, dan di dunia juga kita cemerlang bahagian kerohani kita. Dalam kubur insya-Allah malaikat takkan layan kita dengan baik. Di pada mahsyar Nabi Muhammad akan beri pada kita syafaat. Ini dua tiga perkara saya nak sebut. Ini mudah-mudahan bertambah cemerlang anak-anak kita sudah cemerlang. Aku qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allah.